كابتن ايس كريم دروغا بان كي فولوور كي بابا عمي دو انتي غاز كران ايس كريم دوريان هو مهمان دوريان السلام عليكم ما يا بان مهمان ايس كريم يا منتب دوريان ها كابتن مهمان سدب دوريان سدب سدب ايوه Yang tujuh lagi sedekah apa? Boleh ya? Bismillah. Ya Allah bismillah. Nak ambil gambar sama aku ke? Okay? Sila bismillah. Memang mantap. Ice cream. Masya-Allah. Hormati yang kerja keras. Masya-Allah. Yang kerja yang halal. Masya-Allah. Okey. Ayah, kapten dia aku suruh. Bismillah, خلاص. Follower dari TikTok orang baik, masya Allah. Ada yang tiga anak lelaki. Alhamdulillah, insya Allah dapat anak perempuan. Insya Allah, perempuan. Perempuan, cek. Alhamdulillah, tahniah. Tahniah. Tengah belanja. Ais krim yang mantap. Durian. Ya salam. Kapten Hakan tadi. Belanja satu Dorian sama terima kasih banyak. Okay, baik baik. Okay.